fokus negeri di bawah bayu. Program pendigitalan mampu lonjak pasaran produk usahawan tempatan. Perinciannya langsung bersama Muhammad Syarizam Awang di Kota Kinabalu. Silakan. Ya sahih, program pendigitalan diyakini mampu memperhebat sektor keusahawanan negara sekaligus menggalakkan perdagangan rentas sempadan. Menteri Pembangunan Usahawan dan Koperasi Datuk Aiwan Benedik berkata, pengetahuan dan kesedaran mengenai ilmu pendigitalan mampu melonjakkan pasaran produk pengusaha tempatan. Menurut Dato Iwon, adaptasi penggunaan teknologi dan inovasi dalam perniagaan merupakan tren baharu sejak negara dilanda pandemik COVID-19 yang membantu meningkatkan produktiviti serta memudahkan operasi perniagaan seperti transaksi bayaran dan pengiklanan produk. Beliau berkata demikian dalam ucapannya sempena program Santai Namun Sampai Kembara memperkasa usahawan dan koperasi bertempat di Dewan Pusat Kebudayaan Rumpun Bajau Sama Sabah, Tuaran. Program dihadiri 150 peserta khususnya usahawan perusahaan mikro, kecil dan sederhana serta koperasi. Dalam pada itu, Dato' Iwan berkata kementeriannya sentiasa komited dalam mewujudkan pelbagai inisiatif dan kerjasama strategik agar pembangunan usahawan dapat terus diperkukuh. Justru beliau berharap usahawan akan terus bangkit dan memperbaiki diri dengan menambah ilmu dan kemahiran dalam perniagaan serta memanfaatkan pelbagai kemudahan dan bantuan yang disediakan. Konsep Malaysia Madani wajar digerakkan secara kolektif oleh seluruh masyarakat di negara ini. Ia boleh diterjemah melalui pelbagai cara termasuk penganjuran program yang boleh bertindak sebagai medium menyemarakkan konsep itu. Program ini juga merupakan sebahagian uh, daripada inisiatif yang boleh sama-sama uh, kita gerakkan uh, untuk kita menyahut Gagasan yang telah diungkapkan, di uh, eh, kemukakan oleh Yang Mat Berhormat uh, Perdana Menteri, ia merupakan satu gagasan pembangunan uh, kehadapan kemajuan yang komprehensif yang meliputi semua aspek, uh, bukan hanya uh, aspek kebendaan material, tetapi juga pegangan nilai, uh, juga kerohanian serta galakan dan seruan untuk masyarakat kita menjadi masyarakat yang progresif. Beliau berkata demikian selepas pelancaran program Malam Kesenian Islam bersempena Maulidur Rasul peringkat Pantai Barat Selatan di Dewan Masyarakat Papar. Mengenai program ini Dato Armizan yang juga ahli Parlimen Papar menyifatkan ia sebagai program yang signifikan dalam menyemarakkan lagi semangat ketakwaan umat Islam. Majlis ini turut menyaksikan dua penerima anugerah tokoh Maulidur Rasul iaitu Haji Murni Haji Lamsari dan Haji Saleh Osman. Pekebun kecil sawit di Sabah digesa menyertai Koperasi Penanaman Sawit Mampan, KPSM bagi meningkatkan pendapatan mereka melalui peningkatan produktiviti sawit. Ketika ini hanya terdapat 27 KPSM di Sabah yang beroperasi daripada 69 KPSM di seluruh negara. Timbalan Menteri Perladangan dan Komoditi Datuk Siti Aminah Acing berkata 27 KPSM itu hanya mempunyai 2537 ahli. Ia dikategorikan sebagai agak rendah iaitu mewakili 8.16% daripada pekebun kecil sawit yang berjumlah lebih 31000 orang. Jelasnya KPSM Daerah Tungku Berhad memiliki ahli paling sedikit iaitu hanya 104 ahli. Datuk Siti Aminah berkata demikian dalam majlis perasmian program pemantapan minyak sawit mampan Malaysia pekebun kecil negeri Sabah di Lembaga Minyak Sawit Malaysia Lahad Datu. KPSM ditubuhkan oleh kerajaan bertujuan menyatukan pekebun kecil bagi menjalankan aktiviti ekonomi melalui amalan pertanian baik dan jualan buah-buah tandan segar secara berkelompok terus ke kilang. Zon 8 yang diwakili Majlis Daerah Datu, Majlis Daerah Semporna dan Majlis Daerah Kunak dinobatkan juara keseluruhan Kejohanan Sukan Kerajaan Tempatan Sabah SKTS ke-13. Sementara naib juara di Sanang Zon 6, gabungan Majlis Daerah Tambunan, Majlis Daerah Nabawan, Majlis Daerah Tenom dan Majlis Daerah Keningau, mereka tempat ketiga diungguli Majlis Perbandaran Tawau. Kesemua hadiah pemenang disampaikan Timbalan Ketua Menteri Datuk Seri Panglima Dr. Joakim Gunsalam dalam majlis penutupan rasmi di Dewan Perdana Lahad Datu. Beliau yang juga Menteri Kerajaan Tempatan dan Perumahan berharap objektif yang disasar melalui kejohanan ini tercapai. Harapan saya ekli dalam sukan-sukan seperti ini kita mengumpulkan semua Kaki tangan daripada pihak berkuasa tempat, tempatan atau PBT di seluruh negeri Sabah dan uh, this is a really a very big number. Okay, termasuklah uh, kementerian dan agensi-agensi dalam kementerian. So bila kita ada spot ini, kita mengharapkan objektif objektif mereka itu uh, is really relevant to the ministry. Dalam SKTS kali ini terdapat empat acara baharu yang diperkenalkan iaitu sukan elektronik, e-sukan, olahraga, gusti lengan dan memanah daripada 17 jenis acara yang dipertandingkan. Sabah FC menyasarkan untuk menjulang sekurang-kurangnya satu trofi pada saingan Liga Malaysia Liga M musim ini. Ketua Pegawai Eksekutifnya Marzuki Nasir menyifatkan sasaran itu realistik berikutan skuad Sang Badak pada musim ini diperkuat dengan beberapa pemain baharu dan import yang diyakini mampu membawa pasukan itu ke tahap lebih tinggi. Jelas beliau Sabah FC mampu mencabar kejuaraan Liga Super dan Piala FA tahun ini dengan barisan pemain yang lebih baik dan berkualiti termasuk kehadiran beberapa pemain dan import baharu. Menurutnya kepercayaan sepenuhnya diberikan kepada ketua jurulatih Dato' Ong Kim Sui bagi mempersiapkan skuad dalam mengharungi musim kali ini. Beliau berucap dalam majlis Sabah FC Day 2023 dan pelancaran jersey home Sabah FC di Stadium Likas, Kota Kinabalu. Antara pemain baharu yang akan membarisi pasukan Sabah untuk musim ini ialah penyerang kebangsaan Darren Lock dan pertahanan Kuala Lumpur KL City FC Irfan Zakaria yang menjadi rekrut awal selepas membuktikan kemampuan bersama pasukan masing-masing pada musim lepas. Skuad Sabah juga mendapatkan khidmat beberapa import baharu termasuk pemain pertahanan dari Brazil, Gabriel Perez dan Telmo Castanheira, pemain tengah dari Portugal. Sementara itu mengulas mengenai rancangan jangka panjang untuk memantapkan lagi pasukan Sabah, Marzuki berkata pihaknya kini sedang berbincang dengan beberapa kelab luar negara untuk bekerjasama dengan menghantar pemain berlatih di kelab terlibat, antaranya kelab Santos di Brazil. Sementara itu, Timbalan Ketua Menteri Datuk Syahil Miyahya ketika berucap merasmikan majlis berkenaan berharap Sabah mampu mempamerkan aksi terbaik pada musim ini. Baik sekian perkembangan dari Sabah untuk hari ini. Berita seterusnya kita kembali bersama dengan Saih. Saih, silakan. Terima kasih Syrizan.